Assalamualaikum warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum bi'ulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Kata pengarang rahimahullahu ta'ala, dan disebut di dalam kitab-kitab tarikh, manakala Sayyidina Umar ibn al-Khattab naik menjadi khalifah, maka mulalah ia Sayyidina Umar bekerja mengutus tentera memerangi kafir. Dan setengah daripada mula-mula tenteranya yang diutusnya ialah tentera mengeluarkan orang-orang Nasrani Najran daripada Yaman. Adapun di zaman Rasulullah SAW, tiada sempat ia Nabi keluarkan akan mereka itu kafir dari tanah Arab, kerana sakit ia Nabi yang membawa kepada wafat. Demikian juga Abu Bakar tiada menjalankan yang tersebut kerana menghadapi tugas-tugas yang muhim, ini yang penting, seperti mengislamkan kaum-kaum yang murtad dan memerangi orang-orang yang menegah zakat dan lainnya. Maka setelah naik Umar menjadi khalifah, barulah dapat ia Umar luluskan perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengeluarkan segala kafir daripada tanah Arab. Kita masih lagi menyambung sedikit daripada hadis tentang tidak bolehnya orang kafir duduk di semenanjung Arab. Jadi kita dengar dah iaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yabqayanna dinani bi ardil arabi, tiada boleh jadi tinggal dua agama di tanah bumi Arab ini. Kita ulang balik, pada bulan yang lepas kita dengar dah ulama-ulama berkata bahawasanya Allah perintahkan kepada Nabi melalui wahyu supaya tidak membenarkan lagi kafir tinggal di jazirah Arab. Jazirah ni semenanjung lah, antara utaranya sampai ke negeri Sinai, iaitu di utara Mekah, bawahnya sampai ke negeri Yaman. Itu dipanggil semenanjung. Kalau kita tengok tu, oh, macam kapok tu, dia ada negeri Saudi Arabia, ada negeri Yaman, ada negeri Qatar, ada UAE, ada negeri Kuwait. Itu panggil Jaziratul Arab. Hukumnya tak boleh orang kafir masuk dalam semenanjung Arab ni. Allah perintahkan kepada Rasulullah. Rasulullah tak sempat kerana bila tiba perintah ini, Rasulullah sakit yang larat membawa kepada wafat. Bila naik Sayyidina Abu Bakar menjadi Perdana Menteri, khalifah lah, khalifah dia besar Perdana Menteri lagi. Kita besar Perdana Menteri pada khalifah, berat kita ni. Khalifah ni mana pemimpin semua umat Islam. Kalau Perdana Menteri, pemimpin dalam negeri Malaysia je. Khalifah ni mana-mana ada negeri Islam, Mesir ke, Syria ke, Jordan ke, Yaman ke apa, khalifah tu lah yang memimpin. Dia besar sekali. Zaman Sayyidina Abu Bakar tak dang. Pasal apa? Pasal berlaku kes ramai orang Islam murtad. Jadi nak dakwah balik masuk Islam tak dang. Dan pemerintahan Sayyidina Abu Bakar tak lama. Naik Sayyidina Umar barulah dihantarkan pasukan tentera ke Yaman. Kerana di Yaman masih ada Nasara Bani Najran. Kristian tu lah. Tak boleh duduk. Daripada semenanjung Sinai
di selatan Palestin itu sampai ke negeri hujung Yaman. Nampak? Sampai ke laut ujung Yaman tu, sampai ke lautan Hindi tu, tak boleh Nabi kata dua agama. Yang boleh satu agama. Dia kata dah buat apa gitu? Bukan hak orang Islam dunia ni. Jawabnya, bumi ni hak orang Islam. Sebab tuan punya bumi Allah Ta'ala. Maka inna dina indallah al-Islam. Agama yang Tuhan redha duduk di muka bumi ni hanya Islam sahaja. Lain pada Islam yang kita sebut kafir, Tuhan tak redha. Dan waktu gua ni, boleh tupang duduk boleh. Tapi kena ikutlah perintah. Dah nak menupang. Maka dalam sebanyak-banyak luas bumi ni, mu nak duduk kat mana-mana boleh. Tapi semenanjung Arab tak boleh duduk. Perintah tuan punya tanah. Nak. Kalau kita perintah tanah kita, orang tak boleh kata apalah. Nak. Dan ni siapa yang perintah? Allah perintah. Neh. Jadi kena ikut kan. Tapi masalahnya umat Islam ni dia tak ikut. Quran pun tak ikut, hadis Nabi pun tak ikut. Nabi kata tak boleh ada agama kafir dalam semenanjung Arab. Pemimpin-pemimpin Islam seperti di Arab Saudi, di Kuwait, di Qatar dan seumpama, panggil jepuk pula kafir-kafir laknatullah supaya bertepat tinggal dalam tanah yang diharamkan oleh Nabi dalam hadis ni. Maknanya sesaknya umat Islam akhir zaman. Nak. Kalau di Saudi Arabia tu tempat lahir Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak, dibenarkan panggil jepuk pula. Bukan saja kontraktor Amerika. Bukan saja kontraktor kafir laknat mari buat kerja. Panggil askar pula. Askar orang putih, kapil laknat, mari duduk dalam negeri haram. Yang Nabi kata, la dinani fi jaziratil Arab. Tak boleh lagi ada kapil dalam tanah Arab ni. Tapi pemimpin-pemimpin Arab yang munafikin ni, yang kita boleh tengok dalam TV sekarang, nah, inilah golongan-golongan sesat yang telah melawan perintah Nabi dengan membenarkan tentera yang paling jahat di atas muka bumi, tentera Amerika, duduk di tanah Arab supaya nak jaga harta benda raja-raja ni. Nah, sebab itulah binasanya kaum yang dulu-dulu dengan sebab harta mereka. Kasih ke harta sampai rela panggil kapil laknat. Nah, siap dengan ribuan kereta kebal ada di bumi Arab. Kononnya nak jaga neh daripada serangan Iraq dan seumpama ni. Dia bom Iraq, lepas tu bangunan hang rutuh-rutuh, dia kata kena buat baru lah, kita buat baru. Kontraktor hak Amerika mari dengan British. Faham tak? Untung pula berbilion-bilion. Dah bayar lagu mana? Bayar dengan duit minyak, bayar dengan minyak. Faham? Itulah dia bom, dia boleh bunuh orang Islam. Patut orang Islam pula panggil dia pula mari beki, bayar dengan minyak pula. Nah, itu bodohnya orang Islam dengan sebab meninggalkan Quran dan hadis. Orang Islam yang berpegang teguh dengan Quran dan hadis, dia cerdik sampai bila-bila. Tak boleh nak kecek. Nah. Dan dalam masjid pun merata rawa sekali orang kafir. Padahal masjid ni dia kena kebenaran khas daripada pemimpin umat Islam baru boleh melawat masjid. Tu pun kena tutup aurat molek-molek, kena ada orang iring. Nah, dan tidak boleh duduk dalam masa yang lama. Nah. Kita dah buat masjid nak suruh orang tengok lawa. Ni bukan cerita politik. Yang cerita betul.